Kebelakangan ni kalau orang nak beli mechanical keyboard, mereka lebih cenderung untuk pilih yang hot swap. Sebab dia ialah kalau anda ada hot swap, anda boleh pilih untuk tukar switch, mungkin anda boleh pilih untuk tukar segalanya dan customize segalanya. Sebab setengah orang dia mungkin boring dengan bunyi yang sama ataupun feedback yang sama, dia nak tukar daripada red ke brown ataupun brown ke blue kan. Jadi pilihan dia banyak. Ataupun mungkin anda fikir macam nak customize beberapa key kat sini, mungkin WASD dengan switch yang berbeza, anda boleh buat dekat hot swap punya keyboard. Jadi dalam video kali ini saya memilih sebuah hot swap keyboard daripada Masonite, iaitu Masonite K500. Jadi kenapa saya pilih dan saya rasa ini agak terbaik dengan harga dia. Jadi jom kita review. Assalamualaikum dan hai. Jadi Masonite K500 ni dijual dengan harga sekitar RM150. Kalau nak beli anda boleh klik link dekat bahagian bawah. Dan kalau anda klik link kat bahagian bawah ke Lazada ni, anda boleh dapat RM30 diskaun. Jadi kalau ada, mungkin dia ada promosi RM99, anda klik pula bawah ni kan. Lagi berbaloi tu. Jadi apa pun, claim dulu voucher tu. Sebab voucher tu sangat-sangat terhad. Kalau anda dah claim, anda boleh simpan lah sehingga hujung tahun 2022. Jadi first kali kita nak tengok bab design dia. Okey, saya boleh katakan bila keluar je daripada kotak, memang desainnya segalanya, depan belakang semuanya memang rasa plastik kat sini. Tapi ada sebab tertentu dia buat plastik supaya dia lebih ringan. Tetapi berat keyboard ni sendiri tak adalah terlalu ringan. Dia ada berat yang lebih kurang 2 smartphone macam tu. Finishingnya agak menarik bagi saya. Body dia cuma kat bahagian belakang ni, kalau anda rasa memang agak hollow sikit lah, dia rasa kosong sikit. Tapi itu bukan masalah sebab harga dia pun mampu milik kan. Dan kalau nak beli, anda diberikan 3 jenis switch pilihan. Sama ada anda nak pilih untuk red, anda nak pilih untuk brown ataupun anda nak pilih untuk blue. Kalau macam saya gunakan red. Dan kalau saya menaik, bunyi dia agak kuat sebenarnya, sebabkan saya tak rasa keycap dia kot kan. Sebab switch untuk red ni sebenarnya senyap, cuma dia tak adalah bunyi bising sangat macam blue switch. Itu perbezaan dia. Dan untuk red ni dia bukan jenis tactile, jadi anda tak rasa macam feedback kat sini sangat. Okay. Dan bila anda pilih switch juga, anda akan dapat rekaan yang berbeza. Kalau macam ni, yang warna merah ni, dia punya key utama dekat sini berwarna putih. Tapi kalau untuk switch blue kan, dia warna kelabu dekat bahagian tengah ni. Jadi total key kat sini lah 94, yang mana dia memendekkan daripada, kalau tengok keyboard asal kan, keyboard yang tradisional tu, dia memanjang sikit. Yang ini dia akan menyimatkan ruang. Memang anda tengok 90% kat sini memang dia penuhi dengan key. Switch yang dia gunakan kat sini ialah jenis anda boleh beli, kalau tengok kat Shopee, lebih kurang satu switch tu dalam 90 sen ke RM1 sekupang kot. Dalam tu lah range harga dia. Kalau mungkin anda nak tukar beberapa switch kat sini, mungkin nak warna biru ke ataupun warna brown, anda boleh carilah dekat Shopee. Jadi kalau anda tengok kat sini, keyboard ni sebenarnya memang sesuai kepada anda yang mungkin menaip coding macam saya. Saya suka type coding kat sini. Memang bila saya type tu ataupun mungkin nak tulis karangan ke apa, memang sedap, memang selesa. Dia tak ada masalah sangat. Lagipun harga dia 150, saya memang puas hati. Cumanya kalau anda seorang content creator yang mana anda kerja untuk edit video dan memerlukan butang delete untuk anda tekan, ini susah sikit. Sebab dekat sini kalau nak akses butang delete, anda kena tekan butang alternate. Jadi kat sini anda perlu pergi ke shortcut. Itu masalah dia. Dia macam tak convenient. Dia tak ada butang delete yang stand alone kat sini. Dia kena masuk dalam shortcut baru boleh. Itu lemah sikit lah bagi saya. Tapi yang bagus ni ialah dekat bahagian kanan ni kita ada numpad. Jadi kepada anda yang suka tekan-tekan nombor kat sini kan, ini peluang yang bagus lah untuk dapatkan keyboard ni. Dan Masonite juga sediakan apps dia tersendiri, yang mana anda boleh download. Saya sediakan link kat bahagian bawah. Dia punya apps ni nampak macam ringkas, tapi tak ada ringkas sangat. Dia ada certain setting yang anda boleh tukar. First kali anda boleh create profile kat sini, yang mana ditawarkan dengan 3 jenis profile. Anda boleh customize sendiri, tak ada masalah. Dan anda boleh pergilah check dia punya apps. Kemudian anda juga boleh reassign balik key yang ada kat sini. Mungkin anda nak key delete tadi, anda boleh reassign dekat mana-mana key yang ada kat sini kan. Cuma key tu mungkin anda tak tahulah dekat mana, sebab keycap dia anda tak boleh tukar. Cuma yang bagi saya satu benda yang paling best kat keyboard ni ialah bab lampu dia. Bab lampu dia memang
dia macam-macam mood ada tau kat sini. Dekat apps tu anda boleh tukar mood yang biasa-biasa pun boleh. Okey, kita ada macam wave, rainbow, macam-macam lah. Anda juga boleh customize sekali, yang mana mungkin anda nak assign untuk beberapa key saja ada lampu, itu pun anda boleh buat dan boleh pilih warna anda tersendiri. Kalau macam saya suka gunakan mode lampu shadow disappear sebab warna dia memang warna-warni kat sini. Kalau nak cuba, anda boleh tengoklah biru yang saya dah buat kat sini. Dan waktu anda beli juga, anda akan dibekalkan dengan dua jenis switch kat sini, yang mana switch dia ikut apa yang anda beli. Kalau red macam saya, anda akan dapat dua switch red lah. Dan juga kita ada dia punya untuk buka key tu sendiri. Jadi secara kesimpulannya, kalau tanya saya memang puas hati dengan keyboard ni. Cuma pada awalnya waktu saya buka kotak tu, saya agak kekok sikit sebab ya ada button yang tak ada kan. Jadi saya perlu belajar sikit lah pada awalnya. Tapi lama-lama saya dah terbiasa, okey je. Keselesaan menaik pun best, lagipun anda boleh ubahkan ketinggian kat bahagian belakang ni. Jadi tak ada satu masalah yang besar pun. Bagi keselesaan yang sangat-sangat bagus, key dia pun tak terlalu tinggi. Dan ini merupakan satu deal yang sangat-sangat baik kepada anda yang mungkin baru nak mula nak cari sebuah keyboard yang hot swap, yang mungkin anda nak customize tapi tak nak duit yang banyak sangat kan, tak nak laburkan banyak sangat tentang keyboard ni. Anda boleh mula dengan Macronite K500 ni, ataupun mungkin anda rasa macam nak buat second keyboard kan, ataupun nak main-main dengan hot swap, boleh cuba yang ini. Jadi apa pula pendapat anda? Mungkin anda ada satu kat rumah, komen sikit kat bahagian bawah, best ke tak pakai Macronite K500. Dan macam-macam, lupa like, subscribe juga share. Terima kasih, jumpa lagi.